Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mahyuddin bin Ismail. Saya adalah merupakan pensyarah kanan di Jabatan Sains Kemanusiaan, Pusat Bahasa Moden dan Sains Kemanusiaan Universiti Malaysia Pahang. Kajian ini adalah merupakan satu cetusan idea setelah melihat kejadian-kejadian histeria yang berleluasa di Malaysia, dan saya melihat tidak ada satu alternatif untuk menyembuhkan atau merawat pelajar-pelajar yang dirasuk atau yang menjadi mangsa histeria. Jadi melihat kepada pengalaman-pengalaman kami di Pusat Rawatan Islam Manarah, maka kami telah cuba untuk menghasilkan satu produk yang mana produk ini boleh digunakan oleh sesiapa saja bagi tujuan merawat mangsa-mangsa histeria di tempat kejadian. Jika sebelum ini, kejadian histeria ini biasanya ditangani sebelum kejadian dan juga selepas kejadian. Sedangkan pada masa kejadian itu, kita belum menemui satu kaedah untuk dijadikan sebagai penawar bagi penyakit histeria ini. Dan melalui pengalaman selama 11 tahun di dalam bidang rawatan ini, saya dapati ada beberapa perkara yang kita boleh ketengahkan dalam bentuk do it yourself, DIY. Jadi apabila berlakunya histeria, pihak sekolah atau pihak institusi pengajian tidak akan berasa kelam kabut, tidak akan berasa panik untuk berhadapan dengan kes-kes umpama ini. Dan kita telah sediakan beberapa peralatan yang mana dihasilkan daripada penemuan ataupun pengalaman kita merawat pesakit-pesakit histeria. Antara yang kita gunakan ialah penyepit jari kaki, di mana di dalam rawatan ini kita akan menggunakan kayu ini sebagai penyepit kepada mangsa. Kayu ini akan dimasukkan ke celah jari kaki kanan pesakit dan kita akan tarik secara perlahan-lahan. Bahan yang kedua ialah ammonia inhalant. Ammonia inhalant ini merupakan salah satu daripada bahan yang biasa digunakan dalam sukan bagi mangsa-mangsa histeria yang mengalami histeria pasif, atau kita kata dalam keadaan mangsa itu tidak berdaya, dalam keadaan lemah atau pensan, maka ammonia inhalant kita gunakan. Biasanya dalam sukan, ammonia inhalants ini merupakan satu bahan yang digunakan di dalam sukan tinju. Apabila peninju mengalami keadaan pitam atau pensan, maka biasanya doktor-doktor akan menggunakan ammonia inhalant. Bagi kes-kes histeria, kita juga menggunakan benda yang sama. Sekiranya mangsa itu mengalami pensan atau tidak sedarkan diri, maka cara untuk kita sedarkannya ialah kita menggunakan ammonia inhalant yang dipatahkan, lalu dilalukan di hadapan, di hidung mangsa histeria. Dan kebiasaannya mangsa juga akan tersedar daripada keadaan kerasukan. Bahan ketiga yang kita gunakan ialah penyembur lada hitam. Melalui pemerhatian saya kepada kaedah-kaedah yang digunakan oleh orang-orang tua terdahulu, mereka menggunakan lada hitam di dalam merawat kes-kes histeria atau kerasukan. Melalui pemerhatian saya jalankan terhadap mangsa-mangsa histeria, kebanyakan mangsa yang dirasuk alah kepada sesuatu yang berbentuk pedas. Jadi dalam kes-kes mangsa histeria yang agresif, yang mana kekuatannya melebihi daripada seorang lelaki, maka kita terpaksa menggunakan penyembur lada hitam untuk kita semburkan kepada matanya. Ini kerana melalui kajian saya dan pengalaman, mangsa yang bertindak agresif ini ialah kerana mereka melihat sesuatu yang orang lain tidak nampak, sehingga menyebabkan mereka ketakutan, menjerit, meronta dan ada kalanya sampai tahap ingin membunuh diri. Melalui pengalaman saya melakukan kajian di sebelah utara, terdapat mangsa-mangsa yang pelajar-pelajar yang terkena histeria terjun ke dalam sungai kerana ketakutan. Jadi melalui kaedah ini, saya dapati
ianya sangat berkesan, terutamanya bagi kes-kes histeria yang bersifat agresif. Bahan keempat yang kita gunakan ialah air ruqyah atau air yang kita bacakan ayat-ayat Al-Quran. Di dalam kaedah pengubatan Islam terdapat 20 ayat-ayat Al-Quran yang terpilih yang kita jadikan sebagai ayat-ayat ruqyah. Dan kebiasaannya kita gunakan air ruqyah ini untuk menyembur muka mangsa histeria yang masih berada dalam keadaan terpinga-pinga atau masih dalam keadaan tidak sedarkan diri. Dan ini adalah ganti atau pembilas bagi air penyembur lada hitam. Bahan kelima yang kita gunakan ialah asid formik atau juga dalam bahasa di kalangan masyarakat Melayu dikenali sebagai cuka getah. Asid formik ini kita gunakan untuk kawasan-kawasan yang diistilahkan sebagai kawasan keras, di mana asid formik ini kita akan masukkan ke dalam bekas penyembur. Dan langkah-langkah keselamatan yang kita gunakan ialah dengan menggunakan sarung tangan keselamatan kerana bahan ini sangat berbahaya dan bersifat mengkakis. Melalui pengalaman kami merawat, antara perkara yang kita akan lihat ialah punca berlakunya histeria. Kita perlu menganalisa. Sebab itu dalam kaedah menggunakan kit ini, kami namakan kaedah ABC. ABC inilah analisa sebab atau punca kenapa berlakunya histeria. Sebagai contoh, sekiranya pelajar-pelajar yang menjadi mangsa histeria mengatakan bahawa mereka melihat suatu istana yang besar di belakang sekolah, maka apa yang kami akan buat ialah langkah B, iaitu bertindak. A, analisa. B, bertindak. Kami akan menggunakan asid formik ini untuk disemburkan di kawasan-kawasan yang dikatakan terdapat istana atau perkampungan makhluk-makhluk gaib. Kaedah ini telah terbukti di mana kami menggunakan penyembur asid formik ini lebih kurang 11 tahun dan kebanyakan sekolah yang mengalami kejadian-kejadian histeria yang berpunca daripada gangguan makhluk gaib yang menetap di kawasan itu berjaya kami selesaikan. Sebagai contoh, di Bangi terdapat sebuah sekolah yang mana hampir 7 tahun sering mengalami histeria pada setiap tahun. Apabila kami dihubungi oleh guru besar untuk melihat keadaan kawasan sekolah, maka kami menganalisa melalui pertanyaan temu bual bersama pelajar-pelajar dan mangsa histeria. Mereka mengatakan di padang kawasan sekolah itu selalu kelihatan makhluk-makhluk yang berdarah, yang mengerikan. Jadi kami telah pergi ke sekolah di Bangi itu dan kami telah menggunakan asid formik ini disembur di kawasan itu, dan alhamdulillah selepas itu kes sedemikian sudah tidak berulang lagi. Memandangkan bahan-bahan di dalam kit histeria ini ada sesetengahnya yang berbahaya, maka kami telah menghasilkan buku manual penggunaan. Dan bersama-sama itu juga kami menghasilkan juga buku rekod di mana setiap pengguna yang ingin mendapatkan kit histeria ini perlu melalui satu latihan khusus dan juga rekod mereka disimpan di pihak kami. Ini bagi memastikan kit ini tidak disalahgunakan untuk tujuan yang sebaliknya. Kit anti-histeria yang dibangunkan oleh Universiti Malaysia Pahang dengan kerjasama Pusat Rawatan Islam Al-Manarah ini antara lain bertujuan untuk memelihara, menjaga akidah umat Islam. Kerana sebagaimana yang kita tahu, apabila berlaku kes histeria sebegini, maka pihak-pihak pentadbiran lebih cenderung untuk mendapatkan rawatan daripada pengamal-pengamal yang tidak bertauliah. Dan ada sebahagian daripada mereka yang menggunakan kaedah-kaedah yang menyalahi syariah. Jadi dengan adanya kit ini, sekurang-kurangnya kami dapat menyelamatkan akidah umat Islam
dan juga mengelakkan pihak-pihak terbabit daripada terjerumus ke dalam penipuan dan kekhurafatan amalan-amalan pengamal perubatan yang tidak bertauliah. Sehingga hari ini kami menerima banyak pertanyaan untuk mendapatkan kit ini, dan kami juga telah menjalinkan kerjasama dengan sebuah syarikat di Kuala Lumpur untuk tujuan menghasilkan dan juga memasarkan produk ini. Dan kami jangka pada bulan Disember nanti kita akan membuat satu pelancaran secara rasmi kit ini, dan insya-Allah selepas itu ia akan berada di pasaran.